Nama saya Amzal Iman bin Latif. Tahun ni dah masuk 15 tahun saya tinggal dan bertugas sebagai penjawat awam di wilayah Suam Tajaya. Walaupun saya kumpulan pelaksana, tapi saya percaya setiap warga mempunyai peranan masing-masing dan tanggungjawab yang patut dipikul bersama. Alhamdulillah, saya amat bersyukur dan menghargai wilayah Tuan tempat saya mencari rezeki untuk keluarga dan berkhidmat untuk negara.